Betul, saya Aki Zulkifli. Gaming. So hari ni kita nak main lagi Roblox. Kita nak main OB lagi. Memandangkan ramai suka kita main OB, so kita main OB lah. Baru lah kita tahu dalam Roblox OB. OB tu lompat-lompat. So tanpa membuang masa, jom kita main game Roblox. Sebelum tu jangan lupa undi ABPPH, okay? Undi banyak kali, 20 kali undi dalam 10 minit. Lepas tu undi. Okeylah, jom. Okey, inilah profil kita. Okay, Zulkifli Gaming 1 bersama Afiqanta. Yes, hari ni Akil ada baca komen korang. Korang suruh main game OB lagi. Akil ada baca korang suruh kita main dentist. Dentist pula. Dentist OB. Ha, dentist ni Doktor Gigi. Doktor Gigi, ya. Oh, ada weh, ada. Tada! Escape the dentist OB. So kita kena lari daripada Doktor Gigi. Doktor, siapa killer sini takut Doktor Gigi? Angkat tangan di rumah. Macam Akil takut jugalah. Last Akil cabut gigi, sumpah sakit. Nak nangis. So jom, tanpa membuang masa je, kita main dengan Afiq Kentang. Lari daripada Doktor Gigi. Yeah, let's go. Oi, kita dah masuk dah. Ye, Aki dah masuk. Aki dah masuk. Assalamualaikum. You will never escape. Ha, awak kata saya takkan keluar daripada sini. Sepijak pula awak. Hello doktor, ni doktor ke? Kenapa doktor muahaha kat saya? Si Afiq Kentang ni mana? Cepatlah kau keluar. Keluarlah kau, Afiq Kentang. Keluar. Yeah. Pisang botol pula. Wah. Pisang botol pula. Badan dia berapi-rapi, ya. Wah, dia tak nak kalah. Tunggulah nanti Akil akan tukar avatar Akil yang terbaru nanti. Korang tunggulah, okey? So, jom. Jom. Kita pergi masuk dalam ni, ya. Ada kunci. Looks like we have been locked in trying to find a key. Kena cek kunci lah. Aku dah angkat dah kunci. Oh, sini kuncinya. Jom angkat kunci. Hayak. Okey, saya sudah dapat kunci. Jom buka kunci. Wow, saya ada kunci. Open the door. Open the door. Okey. Oh, yeah. Oh, ni checkpoint dia. Checkpoint dia macam ni. Alah. Oh, ni macam ubat gigi lah. Haa, dia ubat gigi. Wow. Haa, dia suruh habiskan robot. Tak apa. Terima kasih. Saya pro lah. Okey, jom. Kita nak. Apa benda sini, ni? Sini. Oh, ni ada gigi palsu. Wow. Gigi siapa tertinggal ni? Gigi siapa ni? Nenek siapa ni? Oh, kau kenapa? Entah. Kau tak jatuh. Okey. Kenapa kau mati? Hati-hati. Mungkin gigi tu ada gigi nenek tua ke? Gigi atuk tu. Gigi gigit aku ni. Mungkin gigi tu gigit pisang. Oh, sini. Kenapa? Sini. Oh. Okey, boleh. Ting. Ye. Oh, dekat bawah ada ubat gigi dan gigi palsu. Tak ada duduk atas gigi tu pula. Mana boleh. Nanti dia gigit kita tengok, dia gigit kita. Kan betul lah kena gigit. Aduh. Okay, boleh. Eh, lamanya dia mati kan? Dia lama gila dia nak respon balik, nak hidup balik. Lambat dia. Okay. Sini lah. Hayak. Okay. Kau ke mana? Boleh kiri ke? Kanan. Tak boleh? Okay. Terus. Wah, kita nak lari daripada doktor ni. Masalahnya kita tak jumpa doktornya. Gigi pecah aku. Hati-hati. Ni berus gigi lah. Alah. Tadi ubat gigi, ni berus gigi. Ting. Okey, ni tempat duduk lah. Macam doktor akan panggil. Okey, kejap lagi doktor nak duduk. Amat Afiq Bezul Kifli. Okey, pergi dulu. Amat Akif Bezul Kifli. Bukan. Saya Akif Zulkifli. Gaming. Okey, saya. Jom. Okey, kita teruskan perjalanan kita. Oh, ni ada apa? Ada ayak. Oh, kau terlanggar air ke? Tak, terlanggar ayak. Ini air apa? Ayak gula ke? Bukan air gula. Ini apa? Oh, ada cawan. Kan biasa kita kat sekolah dulu, kita komo. Gulu. Kita menyuruh. Kau nampak aku tak? Kenapa? Wah, kita dekat dalam cawan. Okay, jom. Kita teruskan. Ni macam senang je game ni kan? Okay, dia boku warna cemida. Ni cemida terlanggar. Tengah tak boleh. Ni bukan cemida. Habis? Ni kau telanggar tengah mati. Ya ke? Okey. Hayat. Oh. Dia telanggar tengah mati. Okey. Ni tak boleh scan ni. Kan? Tak boleh scan. Kita kena jalan je. 1, 2, 3. Okey, aku rasa kat tengah kau. Oh, kau dah oof. Aku. Wah, betul. Oh, nasib baik. Cepat. Lalu biru dulu. Berus gigi warna biru. Lepas tu, berus gigi warna purple. Cepat berapi ya, Afiq Kentang.
Lepas tu belok ke kiri eh. Ke sini. Sini. Mari. Oh, ada banyaknya bilik. Banyaknya bilik. Bilik berkunci. Kenapa biliknya berkunci? Kenapa sih? Kenapa? Oh, one of these button can disable those lasers. Okay, ada satu button. Button mana? Button. Oh, ni lah button ni. Okay, jom tekan. Pip. Okay. Ada pisau lah. Nak ambil pisau boleh? Tak boleh. Okay, aku boleh baring lah. Aku boleh baring? Tak boleh? Tak boleh. Kita dengan doktor lah kan ni. Okay, jom. Okay. Ya, checkpoint lagi. Yeay. Gigi siapa ni tertinggal? Baik dengan aku. Tepat lalu. Ni dah sebaik bukan macam makcik Ani kejauh kan? Oh. Kalau makcik Ani kejauh. Lompat-lompat lah ya. Ya, betul. Susah lawan makcik Ani ya. Nasib baik sini tak ada kuek. Okay, ni senang je. Rasanya sampai stage keberapa ni? Yang orang baku tu. Bakuton tu main sampai 12. Mungkin 20 ke. Tak boleh berdiri. Kenapa Aki tak mati ya? Kenapa Aki mati? Pelik. Macam mana nak? Looks like a broken floor. Quick, get in the van. Bukan lalu sini. Lah. Habis tu macam mana? Ada jalan rahsia rupanya. Dia suruh kita masuk dekat dalam terowong. Dia tidur. Alamak. Ada siapa ni? Doktor, jom ambil gambar dengan doktor. Wow. Kau sebelah aku. Kau nak berdiri atas dia. Kau memang dahaka betul lah. Yes. Okay. Tapi tak nampak dia tidur lah. Cuma sebelah saya. Okay. Sebelah sini. Okay. Satu, dua. Senyum doktor. Doktor tengah tidur. Wih. Ambil gambar. Okay. Jangan bangunkan doktor. Gigi nanti dia tahu. Dia tahu kita. Try to find a box to place it here. Kena cari box. Kotak kat mana? Kotak apa? Pelik. Ni kotak ni. Apa? Sini. Ini apa ni? Kita dah angkat kotak. Lepas tu? Kita masuk kat sini. Mana? Letak dalam ni. Alright. Lepas tu? Lepas tu? Doktornya? Tidur. Dah boleh patah balik. Patah balik ke mana? Masuk balik dalam ni. Okay, jom. Dah. Ya. Betul lah. Betul. Dah tak ada ni lah. Betul. Jalan dia dah ada terus. Siapa yang buat jalan tu? Okay. Jom. Lompat. Si kata lompat. Lompat. Lah tinggi. Tinggi. Yeay. Okay. Akhir rasa terus. Bukan. Ke sini. Ke mana? Aik. Jalan mati ke? Bukan. Masuk ni lagi lah. Masuk lagi dalam ni. Lubang ini. Yeay. Jalan. One of these door leads us right away. Kemana? Pintu kemana? Kiri dia. Sini ya? Terus tak dapat. Wow. Okay. Dia nak menang ke ni? Ubat gigi. Cak ibu dan anak ya ibu beri. Ubat batuk cak ibu dan anak ibu beri. Asian. What are you doing to you? Alamak. Kenapa? Kau tengok ni, tengok sini, sini apa kentang. Mesin ni, tengok di sini. Mesin ni melompat, okey. Gigi dia kuning. Mesin tak gosok gigi ni. Itulah. Orang suruh gosok gigi. Ni tak nak gosok gigi. Kan gigi dah kuning. Lompat. So, budak-budak semua pergi gosok gigi ya. Kalau malah gosok gigi. Nanti. Ambil kentang dimakan. Dimakan. Akhir juga. Gigi palsu ke? Gigi emas ke? Gigi kotor ni? Banyakkan gigi ni? Alamak. Kita makan. Looks like we have been eaten. Kita dah dimakan. Apa ni? Jom. Rasanya dia makan pisang gigi dia macam tu. Dia macam. Stop. Okay, let's go. Nasib baik. Ada buah-buahan. Dia buat apa dia? Dia makan. Tomato. Ini buah. Itu apa? Tomato busuk. Pasal apple. Wah. Pisang. Pisang. Kenapa kau pisang? Terjatuh. Buah orange. Ini buah lemon. Betul ke lemon ke buah pear? Entahlah nak. Jom. Lah ni buah pear kot. Pisang. Sebelum ni kita ada hantu pisang. Ini pisang makanan pula. Ini macam dah tulang.
Oh, jom jom kita naik, kita panjat tulang dia. Apa ni? Okey, tak nak lah. Kita ni pro lah, tak perlu coil-coil semua tu. Apa ni? Okay. Oh, ni yang lompat-lompat tu. Ini tai. Tai, eh tai. Ah. Tai. Tapi nampak macam hot dog pun ada. Kan? Macam cacing pun ada. Cacing pun. Okey, jom. Ya, kita kat mana ni? Kita kat mana ni? Kita keluar daripada buntut dia ke? Tai. Daripada buntut dia. Kejap, kita di mana si? Kita habis? Dekat luar. Kita dekat bahagian luar ni. Nampaknya doktor kita dekat sana. Hai doktor, saya kat sini doktor. Doktor kata tadi saya takkan terkeluar. Tapi saya dah keluar. Okey, okey. Dah habis ke? Dah habis ke? Tak tahu. Sini. Belum. Dah habis. Lah, ai sudah habis ke? Sudah. Ayah, saya sudah keluar. Ayoh, cepat. Senang sangat ni. Ini terlalu senang. Ini yellow puff ni apa? Terbang. Eh, macam mana kau terbang? Terbang. Kau kat mana? Terbang. Oi! Terbang. Oi! Terbang. Kau terbang macam mana? Macam mana? Kena guna tu lah. Warna hijau ke? Tak kisah, ambil mana-mana je. Okey, lepas tu? Oh! Oh, pap. Pape da pe pap tiki diki pap. Okey, warna biru pula. Pape da pe pap tiki diki pap. Okey, warna hijau pula. Pape da pe. Oi, laju je kau naik. Oi, kita tengok sejauh mana kita boleh pergi ya anak-anak semua. Jauh. Okey. Wow, tinggi je lah, kecil je tempatnya. Oh, jatuh. Oh, kita jatuh tiba-tiba. Ya Allah. Kau ke mana pisang? Kau jatuh pisang. Oh, pisang. Ah, jadi pisang. Jatuh, pisang busuk dah jadi. Okey, ni ada rumah. Rumah ke ni? Jom kita boleh masuk ke? Belum macam boleh panjat. Assalamualaikum, ada orang ke? Oh, tak ada. Boleh lari. Kita ni sebesar rumah je. Kan? Besar je rumah ni. Kan? Pelik. Nak masuk rumah pun tak boleh. Jom. Hayak. Okey. Kejap. Pergi sini. Kau nak pergi mana? Pergi sini. Wah, nampak. Aki susahnya nak kawal benda ni. Okey, sabar jawab. Ayak. Oh. Okey. Ayak. Oh. Ayak. Satu. Diam lah Kidos. Kidos ada kat sini. Mengacau lah. Okey, Aki cuba. Ayak. Macam mana dia buat ni? Ayak. Haya, okey. Boleh. Kau pergi mana tu ambil kentang? Pergi kat sini. Kau sabar je ambil kentang. Boleh. Ya. Oh, kita berlari atas kuning-kuning ni. Dah sampai. Kau lari. Ke mana tu ambil kentang? Kejap. Aduh. Oh, kejap sabar je. Kau sabar je. Sikit lagi. Okey. Sekarang kita kat mana sebenarnya? Kalau kita depan tu tempat yang kita dalam perut tadi. Oh, dalam perut tadi. Oh, so ni tempat dunia dia lah. Tempat kecil betul main. Alah, kejap je dah habis lah. Alah. Yeah, dah habis dah. Kita dapat habis ke kejap je weh. Ha, doktor gigi kata kita tak dapat keluar. Tapi kita dapat juga keluar daripada situ. Senang sangatlah daripada doktor gigi ni. Yang penting Akil takut doktor gigi lah. Sebab dia cabut pun sakit. Tapi dia dah letak bius, tak ada sakit pun. Okey, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Jaga gigi. Jangan lupa borong gigi. Macam biasa jangan lupa like, subscribe, turn on notification korang. Ting. And jangan lupa undi Aki dekat IBPPH. Okey, jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.